Nanti. Ingat saya di sini buat liputan boleh ya, dapat ambil. Oh, tak boleh. Yeah. Jadi saya nanti, tak fly dekat orang saja. Saya tunggu saya punya kawan. Bagi sini. Nanti saya bagi dia nama. Yang tu ni. Bro, kena rampas bro. Siapa kena dia ni bro? Pai kena rampas.